Salam sejahtera murid-murid. Saya doakan semoga semua murid sihat dan ceria. Saya, Cikgu Liana, akan membuka ruangan minda murid-murid untuk pembelajaran aspek tata bahasa bagi kata ganti nama. Saya mohon kepada murid-murid agar menyediakan buku catatan dan pensil. Tumpukan perhatian semua murid sehingga selesai pembelajaran ini. Penduduk Malaysia terdiri daripada tiga bangsa terbesar, iaitu orang Melayu, orang Cina dan orang India. Kita berkomunikasi dengan menggunakan bahasa Melayu. Oleh itu, kita menggunakan kata ganti nama untuk menggantikan nama diri kita. Murid-murid, lihat dalam paparan. Ada tiga orang budak lelaki, iaitu Reza, Siva dan Chong. Reza, Siva dan Chong ialah murid tahun satu amal. Reza, Siva dan Chong bersekolah di Sekolah Kebangsaan Sari Cemerlang. Reza, Siva dan Chong pergi ke sekolah bersama-sama dengan menunggang basikal. Reza, Siva dan Chong berkawan baik. Asyik-asyik, cikgu hanya menyebut Reza, Siva dan Chong. Murid-murid, sebenarnya cikgu tidak perlu mengulang-ulang untuk menyebut nama Reza, Siva dan Chong dalam penyampaian cikgu seperti tadi. Cikgu boleh menggantikan nama Reza, Siva dan Chong dengan memberikan kata ganti nama. Cikgu boleh gunakan mereka. Selepas ini, cikgu akan mendedahkan kepada murid-murid berkaitan kata ganti nama supaya tidak lagi berlaku penyebutan nama berulang-ulang kali. Seharusnya selesai sesi pembelajaran ini, murid-murid dapat memperoleh tiga perkara, iaitu pertama, murid-murid dapat mengenal pasti penggunaan kata ganti nama diri mengikut konteks. Kedua, murid-murid dapat mengenal pasti kata ganti nama tunjuk. Ketiga, murid-murid dapat mengenal pasti kesesuaian kata ganti nama diri tanya. Murid-murid, cikgu akan menerangkan kata ganti nama. Kata ganti nama ialah perkataan untuk menggantikan nama diri, nama tanya, nama tempat, nama tunjuk dan nama tak tentu. Biar cikgu jelaskan terlebih dahulu berkaitan kata nama diri kepada murid-murid. Kata ganti nama diri ada dua, iaitu pertama, kata ganti nama diri orang, dan kedua, kata ganti nama diri tanya. Baiklah, cikgu akan menerangkan kata ganti nama diri bagi orang terlebih dahulu kepada murid-murid. Untuk pengetahuan murid-murid, kata ganti nama diri orang ada tiga jenis, iaitu pertama, kata ganti nama diri orang pertama. Kedua, kata ganti nama diri orang kedua. Ketiga, kata ganti nama diri orang ketiga. Kata ganti nama ialah perkataan yang digunakan untuk menggantikan nama orang yang sedang bercakap. Situasi pertama ialah kata ganti nama diri orang pertama untuk saya.
kata ganti nama diri orang pertama ialah perkataan yang merujuk kepada orang pertama. Ada dua bentuk iaitu tunggal atau jamak. Contoh kata ganti nama diri orang pertama yang tunggal ialah saya, aku, hamba, beta dan patik. Tunggal bermaksud hanya merujuk kepada seorang dan berbeza dengan jamak yang mewakili lebih daripada seorang. Iaitu contohnya kami dan kita. Mari lihat daripada gambar berkaitan situasi ini. Situasi satu yang murid-murid lihat ialah hari pertama di sekolah baharu. Murid baharu itu bernama Asrul. Asrul merupakan murid baharu dalam kelas satu cekal. Berikut ialah dialog Asrul. Saya Asrul. Asrul berumur 7 tahun. Asrul tinggal di Taman Megah. Hobi Asrul membaca buku. Asrul suka belajar sains. Apabila Asrul menggunakan kata ganti nama diri pertama, iaitu saya, Asrul tidak lagi kerap menyebut namanya dalam percakapannya. Dialog Asrul telah berubah menjadi seperti berikut. Dialog pertama kekal menggunakan nama Asrul, iaitu saya Asrul. Selepas itu, pada dialog kedua, Asrul tidak lagi menggunakan namanya tetapi telah menukarkan kepada saya. Lalu menjadi saya berumur 7 tahun. Dialog ketiga pula ialah Asrul tinggal di Taman Megah. Menjadi saya tinggal di Taman Megah. Dialog keempat ialah hobi Asrul membaca buku. Menjadi hobi saya membaca buku. Manakala Asrul suka belajar sains berubah kepada saya suka belajar sains. Pastikan murid-murid kerap menggunakan kata ganti nama diri. Saya bukan? Murid-murid, situasi kedua ialah kata ganti nama diri orang pertama untuk beta. Sekarang lihat pula pada paparan situasi Mak Tua menghadap Raja Sura. Raja Sura ialah pemerintah yang berkuasa di negeri Langkadura. Raja Sura merupakan pemimpin yang bertanggungjawab kerana sudi mencemar duli mendengar masalah Mak Tua. Berikut merupakan titah Raja Sura kepada Mak Tua. Raja Sura akan membantu menyelesaikan masalah Mak Tua. Raja Sura berkenan mengurniakan bantuan kepada seluruh keluarga Mak Tua. Apabila kata ganti nama diri orang pertama iaitu beta digunakan, titah Raja Sura adalah seperti berikut. Beta akan membantu menyelesaikan masalah Mak Tua. Beta berkenan mengurniakan bantuan kepada seluruh keluarga Mak Tua. Situasi ketiga ialah kata ganti nama diri orang pertama untuk kita yang khusus untuk jamak. Lihat pada paparan situasi ketua kelas iaitu Afiq bersama-sama rakannya Meme, Kaho, Laura, Ashraf dan Agnes sedang berbincang untuk membuat pengagihan tugasan bagi keceriaan kelas satu cekal. Sebagai ketua kelas, Afiq telah mengendalikan perbincangan dengan kawan-kawannya. Jadi,
Afiq menggunakan kata ganti nama orang, iaitu bagi merujuk kepada Afiq, Mei Mei, Kahul, Laura, Ashraf dan Agnes. Fokus pandangan murid-murid kepada dialog Afiq yang berikut. Saya, Mei Mei, Kahul, Laura, Ashraf dan Agnes perlu mengagih-agihkan tugasan membersihkan kelas untuk setiap hari. Sebenarnya, nama Afiq atau saya, Mei Mei, Kahul, Laura, Ashraf dan Agnes tidak perlu diulang-ulang dalam percakapan dan penulisan. Oleh itu, semua nama yang cikgu sebutkan tadi boleh digantikan dengan perkataan kita. Murid-murid, sila gunakan perkataan kita bagi dialog Afiq tadi. Betul, murid-murid. Kita perlu mengagih-agihkan tugasan membersihkan kelas untuk setiap hari. Murid-murid, gunakan kata ganti nama diri orang kita dengan cermat kerana tidak semua situasi boleh digunakan. Seterusnya, tumpukan perhatian kepada kata ganti nama diri orang kedua pula. Fungsi kata nama diri orang kedua ialah perkataan yang digunakan bagi orang yang dilawan bercakap. Contoh kata ganti diri orang kedua tunggal ialah anda, kamu, engkau, encik, tuanku, tuan hamba, manakala bagi jamak ialah kalian. Sekarang lihat pada situasi yang terdapat dalam komik bertajuk Bunga Raya. Mira berasa amat terkejut. Mira mendapati bunga raya yang ditanamnya tinggal sekuntum. Tiba-tiba, Mira didatangi oleh Dani. Berikut dialog Dani kepada Mira. Dalam komik ini, Mira ialah orang pertama. Manakala Dani ialah orang kedua. Jadi, kata ganti nama diri orang kedua yang sesuai digunakan ialah kamu. Mari teliti dialog satu dan dialog dua yang diucapkan oleh Dani kepada Mira. Dialog satu. Apakah Mira buat di taman ini? Dialog dua. Mira perlu siram dan baja supaya subur kerana bunga raya ialah bunga kebangsaan negara. Murid-murid, sila gunakan kamu bagi dialog yang saya sebutkan tadi. Betul. Dialog satu ialah, apakah kamu buat di taman ini? Dialog dua ialah, kamu perlu siram dan baja supaya subur kerana bunga raya ialah bunga kebangsaan negara. Berikutnya, mari kita lihat bersama-sama situasi lima yang berlaku di kaunter pertanyaan Sekolah Kebangsaan Taman Budi. Kaki tangan di kaunter pertanyaan seperti dalam gambar tersebut ialah Puan Maya. Kebetulan pada ketika itu, seorang wanita yang berbaju ungu telah mengunjungi pejabat Sekolah Kebangsaan Taman Budi. Wanita tersebut merupakan orang pertama dalam perbualan antara dia dengan Puan Maya. Puan Maya merupakan orang kedua. Oleh itu, Puan Maya menggunakan kata ganti nama diri orang iaitu Puan kerana orang berbaju ungu itu ialah seorang wanita. Sekiranya lelaki, ganti nama orang yang sesuai ialah Encik. Jadi, dialog Puan Maya ialah, bolehkah saya bantu Puan? Cikgu berharap penerangan ini jelas
dan difahami oleh murid semua. Murid-murid, kata ganti nama diri orang ini juga sebenarnya berfungsi sebagai salah satu cara kita berbahasa kepada orang lain. Apabila kita berbahasa, dapat mencerminkan budi pekerti kita yang sebenar kepada orang lain. Situasi lain bagi merujuk kepada kata ganti nama diri orang kedua dalam bentuk jamak atau dalam kelompok ramai orang, iaitu kalian. Pasti guru memanggil murid-murid dalam satu kelas dengan panggilan kalian sebagai merujuk kepada semua murid dalam satu kelas. Apakah arahan yang selalu murid-murid terima daripada guru? Apakah arahan berdasarkan gambar dalam situasi enam? Kalian sila beratur. Kalian beredar dari kelas ini pada jarak 1 meter. Kalian digunakan oleh orang yang dilawan bercakap dan jumlahnya melebihi daripada 1 orang. Murid-murid patuhi arahan guru dan pihak kerajaan. Ingat, kita jaga kita. Baiklah, mari kita pelajari pula kata ganti nama diri orang ketiga. Kata ganti nama diri orang ketiga adalah merujuk kepada diri orang yang tidak terlibat dalam percakapan. Antara kata ganti nama diri orang ketiga tunggal ialah dia, ia, beliau, nya dan baginda, manakala bentuk jamak ialah mereka. Kali ini, murid-murid didedahkan dengan situasi 7. Pernahkah murid-murid berbuat seperti ini? Dalam paparan ini, Lisa sedang bersedih kerana baru sahaja kematian bapa. Lisa berasa kesorangan dan murung kerana bapa Lisa amat menyayangi Lisa. Pada ketika itu, Amir dan Dian telah melihat kelibat Lisa yang masih bersedih. Amir menyatakan sesuatu kepada Dian. Ikuti dialog berikut yang merupakan percakapan Dian kepada Amir. Amir, kasihan melihat keadaan Lisa. Bapa Lisa meninggal dunia pada Jumaat lepas. Bapa Lisa sakit jantung. Amir membalas percakapan Dian, iaitu Lisa menangis. Dalam konteks ini, dua ganti nama diri orang ketiga yang boleh digunakan iaitu dia dan nya. Boleh murid-murid tukarkan dialog ini dengan dia dan nya. Dialog Dian berubah kepada Amir. Kasihan melihat keadaan Lisa. Lisa masih dikekalkan supaya orang pertama faham bahawa yang sedang diceritakan ialah hal Lisa. Dalam ayat kedua dan ketiga ialah bapanya meninggal dunia pada Jumaat lepas. Ayat ketiga ialah bapanya sakit jantung. Dialog Amir pula berubah kepada dia menangis. Adakah jawapan yang cikgu berikan dalam paparan sama dengan jawapan murid-murid? Syabas diucapkan kepada murid-murid yang dapat menjawab dengan tepat. Situasi 8 mengisahkan guruku sayang. Fiona dan Yuni sedang berbual-bual tentang keprihatinan Puan Bella mengajar Aira. Puan Bella merupakan guru bahasa Inggeris mereka. Aira lemah dalam mata pelajaran bahasa Inggeris. Puan Bella mengajarkan Aira membuat karangan bahasa Inggeris selepas waktu persekolahan. Berikut ialah dialog Fiona. Puan Bella sungguh dedikasi. Puan Bella mengajar Aira setiap petang pada hari Selasa. Ini pula dialog Yuni.
Saya sayang akan Puan Bella. Puan Bella ambil berat kepada semua masalah anak-anak muridnya. Apakah kata ganti nama diri orang ketiga yang sesuai untuk dialog Fiona dan dialog Yuni? Mari kita lihat jawapan ini bersama-sama. Dialog Fiona berubah kepada Puan Bella sungguh dedikasi. Beliau mengajar Aira setiap petang pada hari Selasa. Dialog Yuni berubah pula kepada saya sayang akan Puan Bella. Beliau ambil berat kepada semua masalah anak muridnya. Sebenarnya murid-murid bukan sukar untuk menggunakan kata ganti nama diri orang asalkan sesuai dan betul mengikut konteks penggunaan. Murid-murid, sekarang kita beralih kepada jenis kedua iaitu kata ganti nama diri tanya. Terdapat tiga bentuk kata ganti nama diri tanya iaitu apa, siapa dan mana. Kata ganti nama diri tanya merupakan perkataan apa, siapa dan mana digunakan untuk bertanya kepada benda, tempat atau orang. Mari lihat suasana yang terdapat dalam situasi 8 iaitu riadah di taman. Untuk pengetahuan murid-murid, riadah bermaksud aktiviti yang dilakukan pada waktu lapang. Aktiviti yang dijalankan biasanya merupakan aktiviti yang dapat menyihatkan badan dan fikiran. Pada waktu petang, Aiman dan Kiong beriadah bersama-sama terutama pada cuti persekolahan. Aiman dan Kiong bermain buaian di Taman Permainan Bintang. Ada kalanya mereka bermain badminton di padang. Ikuti perbualan mereka. Kiong telah bertanya beberapa soalan kepada Aiman. Ini merupakan dialog jawapan bagi pertanyaan Kiong. Ini bekal makanan yang berisi sandwich. Ibu saya buat sandwich sardin. Ibu beli sebuku roti dan setin ikan sardin di kedai Pak Daud. Dengan menggunakan apa, siapa dan mana, bina dialog Kiong dengan berbantukan jawapan daripada Aiman. Kita lihat jawapan yang cikgu sediakan untuk mendapatkan jawapan yang tepat daripada ayat yang murid-murid tulis. Bagi dialog, ini bekal makanan yang berisi sandwich ialah Kiong bertanya kepada Aiman ialah benda ini apa? Kemudian, bagi ibu saya buat sandwich sardin ialah siapakah yang membuat sandwich sardin? Dialog ketiga ialah ibu saya beli sebuku roti dan setin sardin di kedai Pak Daud. Ialah di manakah ibu kamu membeli roti dan sardin? Murid-murid, kata ganti nama tunjuk merupakan perkataan yang menjadi pengganti untuk menunjukkan benda atau perkara. Kata ganti nama tunjuk ada dua, iaitu kata ganti nama tunjuk umum dan kata ganti nama tunjuk bagi tempat. Kita teliti terlebih dahulu kata ganti nama tunjuk umum. Kata ganti nama tunjuk umum adalah merujuk kepada benda atau perkara. Contohnya, Sekolah Kebangsaan Sinar Mutiara Sekolah Baharu. Sekolah Kebangsaan Sinar Mutiara ada 3 buah blok bangunan kelas. Jadi, bagi menggantikan Sekolah Kebangsaan Sinar Mutiara itu berulang-ulang kali, perkataan yang digunakan sebagai ganti ialah ini atau itu.
Jika sekolah Sinar Mutiara berada dekat dengan orang yang bercakap, kata ganti nama tunjuk ialah ini. Jika sekolah kebangsaan Sinar Mutiara berada jauh, maka kata ganti nama tunjuk itu digunakan. Sebagai contoh, lihat pada situasi 10. Ani tinggal di Taman Ria. Jarak antara Ani dengan rumah A adalah dekat. Manakala jarak Ani dengan rumah B adalah jauh. Oleh itu, Ani menjelaskan kedudukan, Ani akan menggunakan ayat seperti berikut. Rumah ini atau rumah itu pada awal ayat untuk merujuk kepada benda iaitu rumah. Contohnya, rumah ini cantik. Rumah itu besar. Kata ganti nama tunjuk yang kedua ialah kata ganti nama tunjuk perkataan yang menunjukkan tempat yang berada dekat, jauh dan sangat jauh. Lihat pada paparan peta Semenanjung Malaysia. Ani berada di negeri Johor, iaitu selatan Semenanjung Malaysia. Jika Ani mahu ke Kuala Lumpur, tempat itu adalah jauh. Namun, jika Ani pergi ke Perlis, maka Ani melalui sebuah perjalanan yang sangat jauh. Begitulah murid-murid berkaitan penggunaan kata ganti nama. Kata ganti nama tidak sukar. Namun, terdapat segelintir murid-murid yang tidak mahir menggunakan kata ganti nama sehingga menyebabkan maksud percakapan tidak tepat. Terutama dalam menggunakan kata ganti nama diri pertama, kedua dan ketiga. Baiklah murid-murid, setakat ini saja untuk kita menganalisis dan mengenal pasti mengikut 11 konteks yang pelbagai kepada murid-murid. Terima kasih kerana menonton dan mengikuti pembelajaran bersama-sama cikgu pada hari ini. Cikgu berharap murid-murid dapat menggunakan bahasa dengan betul sejak tahun 1. Semoga kita bertemu lagi.